Get out! Ceret, nyeret, cumi, sijak. Baro, ceret, nyeret. Caryat! Kamera! Jumi! Sijat! Baru. Cadian. Kamera. Jumbi, Caryap, Kiongre, Tegek, Wiljang, Sijak. Baru. Jumbi. Sijak. Baru. Cerek. Cerek.
Jerit. Nyore. Jumi. Sijak. Baro. Ya. Mari. Cariot. Kyore. Iljang tagek. Junbi. Si Jack. Baru. Sorry, Om. Siung, Re. Junbi. Tegak satu. Si, Cek. Aro. Cariot. Kiamre.